Ya Allah, innalillahi. Kelasnya pun tak sedaya, Pak. Kena lindu. Niki telasih. Kelasnya tendur habis. Ya Allah, innalillahi. Kelasnya pun tak sedaya, Pak. Kena lindu. Niki telasih. Kelasnya tendur habis. Ya Allah, innalillahi. Kelasnya pun tak sedaya, Pak. Kena lindu. Niki telasih. Kelasnya tendur habis. Ya Allah, innalillahi. Kelasnya pun tak sedaya, Pak. Kena lindu. Niki telasih. Kelasnya tendur habis. Ya Allah, innalillahi. Kelasnya pun tak sedaya, Pak. Kena lindu. Niki telasih. Kelasnya tendur habis. Ya Allah, innalillahi. Kelasnya pun tak sedaya, Pak. Kena lindu. Niki telasih. Kelasnya tendur habis. Ya Allah, innalillahi. Kelasnya pun tak sedaya, Pak. Kena lindu. Niki telasih. Kelasnya tendur habis.